Salamku sejahtera ialah wadah bicara kami di sini. Wah, panjang dan tajuk. Apa intipati yang mahu disampaikan sebenarnya? Sudah pastilah mengenai kesempatan sosial dalam masyarakat majmuk. Sekolahku sejahtera. Tidak dilupakan perisyaran hak asasi manusia. Benar lagi kan kebenaran, wahai anak-anak muda. Syabas, syabas. Apa? Alah, bosannya belajar sejarah. Ini berkaitan dengan sejarah ke? Tidak! Tanya sejarah lah menarik. Boleh tidur semasa kelas. Kesitu pula dia. Johan Sankayana pernah berkata, mereka yang melupai sejarah pasti akan mengulanginya semula. Maka, pelajari, fahami dan hayatilah sebaik mungkin. Biarpun ada kalanya membosankan. Baiklah, baiklah. Teruskan ke babak seterusnya. Pada 10 Disember 1948, Pertubuhan Agung Bangsa-Bangsa Bersatu telah mengisytiharkan perisyaran hak asasi manusia sejagat di Chaillot, Paris. Olimpik Paris, Sharif, aku datang. Hey, ini bukan topik mengenai Olimpik Paris. Sorten. Perisyaran ini terdiri daripada 30 pasal yang menggariskan pandangan perhimpunan agung terhadap hak asasi manusia yang dijamin ke seluruh rakyat selain mempromosikan rasa hormat kepada hak sosial, kebudayaan, ekonomi sehinggalah ke hak politik dan hak sivil. Apa pula kaitannya dengan negara kita? Antara 30 fasa tersebut, terdapat fasa yang berkait dengan negara bangsa juga. Misalnya, fasa luar adalah berkait rapat dengan pembentukan negara bangsa. Fasa luar telah menyatakan bahawasanya setiap orang adalah berhak kepada semua hak-hak. Hei! Bangunlah! Sambung. Hak-hak dan kebebasan yang termaktub dalam perisytiharan ini tanpa sebarang apa jua perbezaan seperti bangsa, warna kulit, jantina, bahasa, agama dan kawangan politik. Tiada sebarang perbezaan boleh dibuat berasaskan taraf politik, bidang kuasa ataupun antara bangsa sesebuah negara. Sekejap. Saya masih tidak fahamlah perkaitan perisytiharan ini dengan Malaysia. Marisa. Lu dengar sini. Sebenarnya tanah Melayu telah lama mencapai kemerdekaan pada 31 Ogos 1957. Namun, sebelum itu, pada tahun 1945 sehingga 2011, Malaysia telah melalui 3 era yang sangat mencabar untuk membina sebuah negara bangsa yang utuh dan stabil. Era-era tersebut ialah era konflik, menaklukkan Jepun ke atas tanah Melayu, Banzai! Carangan penubuhan Malay Union, era sabit tapi tegang, perang dingin, rusuhan etnik, kempen gajah Malaysia, boom! Dan tidak dilupakan era kesempatan sosial. Era kesempatan sosial ialah era berlakunya pemantapan interaksi antara masyarakat, negara dan pasaran dari sudut positif. Paksi utama kesempatan sosial adalah kemakmuran dan kesabilan politik. Faham. Terima kasih, Daun Kledi. Justeru, bagi membentuk masyarakat majmuk dan menukung perisytiharan ini, kesempatan sosial telah menjadi pandangan alternatif untuk memahami hubungan etnik di negara kita. Bagaimana pula anda ada hak-hak asasi yang dicabuli oleh sesetengah masyarakat? Di manakah kita ingin merujuk perihal tersebut dan mengemukakan aduan? Di Malaysia, Suruhanjaya Hak Asasi Manusia telah lama ditubuhkan bagi memerhatikan beberapa isu yang serius dalam kalangan masyarakat serta turut menerima aduan. Hal ini termasuklah amaran terbaik hak asasi manusia di sekolah, kesetaraan gender, kanak-kanak tanpa kewarganegaraan dan pelbagai lagi. Untuk maklumat lanjut, sila layari www.suhakam.org.my.
Sesungguhnya, hak asasi untuk semua. Jadi, apa sebenarnya yang didefinisikan sebagai kesempatan sosial dalam kemajukan bangsa? Menurut Institut Kajian Ekonomi Universiti Kebangsaan Malaysia, kesempatan sosial ialah suatu jalinan hubungan antara kaum dan kelompok berkongsi aktiviti budaya serta pinjam-meminjam unsur budaya masing-masing. Jalinan kerjasama ini terhasil daripada putaran ekonomi dan pasaran yang membawa kepada saling keberlangsungan dan kegiatan ekonomi harian. Kesempatan sosial melibatkan keamatan. Akulturasi. Akulturasi adalah menerima kebudayaan masyarakat kaum lain. Cinye, kamu hendak ke mana? Hai ya, Melissa. Saya mau pergi ke rumah Ibu Divya. Saya ingin nampak baju kebaya lo. Ibu Divya pandai buat baju kebaya. Cantik sangat. Amalgamasi. Amalgamasi adalah perkahwinan antara dua kaum yang berbeza. Dan akhir sekali, asimilasi. Asimilasi adalah sesebuah kumpulan etnik minoriti mengamalkan budaya kumpulan etnik majoriti untuk mengurangkan perbatasan kaum, termasuklah etnik Cina Baba Nyonya. Haa, inilah literasi harian yang dilakukan oleh kita, masyarakat majmuk di bumi yang bertumbuh ini. Perisytiharan sudah, kesempatan pun sudah. Semua sudah, semua sudah. Semua sudah, semua sudah. Apa pula perihalnya dengan sekolahku sejahtera? Konsep sekolahku sejahtera telah diperkenalkan oleh Menteri Kanan Pendidikan Dato' Dr. Aziz Jidin pada 21 Februari 2022. Terdapat 14 nilai yang ditekankan daripada setiap abjad dalam perkataan sejahtera. S untuk selamat, seronok dan sihat. I untuk etika dan empati. J untuk jati diri. A untuk adab sopan. H untuk harmoni. T untuk tekun, teliti dan terampil. I kedua untuk eksplorasi. R untuk rasional. A kedua untuk artikulasi.